Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Wan Amirul Izarin bin Wan Izwan Shah. Nombor pelajar 2025527617. Hari ini kami akan membentangkan tentang ilmu logik asas kebijaksanaan diri pelajar tanpa mengira kau. Berikut merupakan isi kandungan yang akan kami kupas hari ini. Dalam dunia yang penuh cabaran ini, pelajar perlu bijak berfikir dan membuat keputusan. Ilmu logik membantu pelajar berfikir secara teratur, menyelesaikan masalah dan memahami diri serta dunia sekeliling. Ia sesuai untuk semua tanpa mengira kaum atau latar belakang kerana fokusnya ialah membina pemikiran kritis dan kesedaran diri kebijaksanaan diri melalui logik bukan hanya tentang teori tetapi juga mengaplikasinya dalam kehidupan harian ilmu logik atau dalam bahasa Arab ilmu al-mantik atau bahasa Inggeris dikenali sebagai logik ia merupakan cabang falsafah yang mengkaji prinsip-prinsip pemikiran yang betul sistematik dan rasional ilmu logik dapat membantu individu mengenal pasti ucah yang sahih serta mengelakkan kesilapan dalam membuat keputusan. Ilmu logik selalu digunakan dalam matematik, sains dan juga kehidupan seharian untuk membuat keputusan yang tepat. Ilmu logik juga berperanan sebagai alat berfikir yang sistematik membantu pelajar membuat keputusan rasional, menyelesaikan masalah dan memahami diri serta persekitaran dengan lebih mendalam. Kebijaksanaan diri melalui logik bukan sekadar menguasai teori tetapi juga melibatkan aplikasi praktikal dalam kehidupan seharian. Terdapat pelbagai jenis logik. Antaranya adalah logik didaktif. Logik didaktif ialah kaedah penalaran yang bermula dengan premis umum dan menghasilkan kesimpulan yang pasti. Yang kedua, logik induktif. Ialah kaedah penalaran yang bermula daripada pemerhatian khusus dan digunakan untuk membuat kesimpulan umum yang berkemungkinan benar. Tidak seperti logik deduktif, kesimpulan dalam logik induktif tidak semestinya 100% tepat, tetapi ia berdasarkan corak dan kebarangkalian. Yang ketiga, logik abduktif. Ialah kaedah penalaran yang digunakan untuk mencari penjelasan paling munasabah berdasarkan maklumat yang tersedia. Ia berbeza daripada logik deduktif dan induktif kerana ia tidak memberi kesimpulan yang pasti atau umum tetapi lebih kepada membuat tekaan terbaik berdasarkan bukti yang ada. Logik matematik pula ialah cabang logik yang menggunakan simbol dan formula untuk menyusun hujah secara formal. Ia memainkan peranan penting dalam matematik, sains komputer dan kecerdasan buatan kerana membolehkan analisis yang tepat dan sistematik. Ilmu logik memainkan peranan penting dalam kehidupan seharian, akademik dan juga dunia profesional. Berikut merupakan beberapa kepentingannya. Yang pertama, ia dapat membantu pemikiran kritikal. Logik membolehkan seseorang menganalisis maklumat dengan teliti, mengenal pasti hujah yang sahih dan juga mengelakkan kesilapan dalam pemikiran seterusnya ia dapat meningkatkan keputusan yang rasional dalam kehidupan harian logik membantu kita membuat keputusan berdasarkan fakta dan juga bukti dan bukan emosi semata-mata selain daripada itu ia dapat mengasah kemahiran penyelesaian masalah logik digunakan dalam matematik sains dan teknologi untuk merumuskan penyelesaian secara sistematik ia juga dapat memahami dan menganalisis hujah. Dalam perdebatan atau perbincangan, logik membolehkan seseorang menilai hujah dengan lebih objektif dan mengenal pasti kelemahan dalam argumen lawan. Seterusnya, penting dalam kecerdasan buatan dan sains komputer. Logik digunakan dalam algoritma, pemrograman dan kecerdasan buatan untuk memastikan sistem berfungsi dengan tepat. Dan yang terakhir, ia dapat membantu kita untuk memahami falsafah dan juga etika. Logik digunakan dalam falsafah untuk membuat teori dan konsep yang kukuh serta dalam etika untuk membuat keputusan moral yang berasas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Dinaik Kasyari Muhammad. Saya akan menceritakan penyitaan masalah ilmu logik asas kebijaksanaan diri pada tanpa menyerah tahu dalam konteks pendidikan di Malaysia terdapat kekurangan dalam penerapan ilmu logik asas sebagai asas kepada kebijaksanaan diri pelajar tanpa mengira latar belakang kaum. Kajian menunjukkan bahawa pelajar sering tidak terdedah kepada pemikiran kritis dan logik dalam proses pembelajaran mereka. Hal ini disebabkan oleh beberapa faktor utama. Yang pertama, kurangnya penerapan kemahiran berfikir aras tinggi atau kebat. Penerapan kibat dalam pengajaran dan pembelajaran, pembelajaran di sekolah adalah sangat-sangat rendah. Guru-guru kurang memberi penekanan kepada aspek pemikiran kritis dan logik dalam pengajaran mereka. Mereka lebih fokus kepada penguasaan teknik menjawab soalan kebiasaan dan akibatnya, pelajar tidak terlatih untuk berfikir secara kritis dan logik dalam penyelesaikan masalah. Yang kedua, kekurangan pendedahan kepada pemikiran logik dan falsafah. Pelajar jarang didedahkan ke kepada konsep-konsep logik dan falsafah dalam kurikulum mereka. Seperti contoh, buku teks bahasa Melayu sekolah rendah tahap 2 menunjukkan kekurangan dalam aktiviti dan penilaian yang melibatkan kemahiran menyelesaikan masalah dan membuat ramalan. Ia adalah merupakan elemen yang penting dalam pemikiran logik. Seterusnya, sikap negatif terhadap kemahiran berfikir juga adalah salah satu faktor utama di mana pelajar mempunyai sikap negatif terhadap pelaksanaan kemahiran berfikir dalam pengajaran dan pembelajaran. Mungkin disebabkan oleh kurangnya kesedaran tentang kepentingan kemahiran kritis dan logik dalam pergabangan diri mereka. Akhir sekali, ketidakseimbangan dalam kurikulum. Kurikulum pendidikan di Malaysia lebih menekankan kepada hafalan dan penguasaan fakta berbanding dengan pengembangan kemahiran berfikir kritis dan logik. Hal ini disebabkan pelajar kurang terdedahkan kepada latihan dalam pemikiran analitis dan sintesis yang penting untuk kebiasaan diri. Kesemua faktor ini menunjukkan bahawa tidak keperluan mendesak untuk memperkukuhkan penelapan emulasi asas dalam perikan dimensiun tanpa punya tahu. Bagi membentuk pelajar yang bijaksana, kritis dan mahu menghadapi cabaran dunia moden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Firdaus Ahmad Firdaus bin Nordin Saya akan bentangkan faktor permasalahan dalam uh, ilmu logik asas kebijaksanaan diri pelajar tanpa mengira kaum okay. Baik Mari kita lihat apakah faktor utama yang menyumbang uh, kepada lemahnya kebijaksanaan diri uh, dalam kalangan pelajar Pertama, sistem pendidikan kita masih kurang menekan aspek logik dan uh, falsafah. Pelajar tidak diajar berfikir secara kritikal sejak awal. Kedua, budaya uh, pembelajaran kita masih tertumpu pada hafalan dan pencapaian peperiksaan. Uh, ini menghalang perkembangan pemikiran analitikal yang sepatutnya menjadi asas. Ketiga, ramai pelajar menghadapi cabaran emosi, suka untuk mengawal perasaan dan membuat keputusan secara rasional, terutamanya dalam situasi tertekan. Keempat, wujud jurang akses pendidikan. Pelajar dari latar belakang yang miskin, kurang mendapat bahan berkualiti dan sokongan yang mencukupi untuk membina potensi diri dan akhir sekali kurangnya sokongan dari pihak sekolah dan keluarga menjadi penghalang tanpa bimbingan dan dorongan awal sukar untuk pelajar membina karakter dan kebijaksanaan diri yang kukuh kesemua ini adalah cabaran besar yang perlu ditangani bersama tanpa mengira kaum atau latar belakang pelajar terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Rasul bin Syafi'i Akan uh, membentangkan kesan permasalahan Jadi kesan permasalahan yang pertama Saya dapati pelajar gagal membuat keputusan yang rasional Dan berasaskan logik dalam situasi kehidupan sebenar Okay, apabila pelajar ini tidak dibiasakan dengan pemikiran yang kritis ataupun pemikiran secara logik, mereka suka melihat suatu, um, sesuatu situasi secara objektif. Mereka mungkin bertindak mengikut emosi, emosi ataupun pengaruh orang lain tanpa memikirkan ataupun tanpa menimbangkan baik buruk sesuatu keputusan itu. Ini akan menyebabkan mereka ini akan menyebabkan mereka sendiri mudah untuk membuat membuat kesilapan dalam kehidupan seharian seperti memilih rakan ataupun memilih kawan yang salah atau membuat keputusan yang salah dalam keputusan akademik yang akademik mereka sendiri yang tidak ataupun yang tidak sesuai. Kerana apa? Apabila mereka aa, sering aa, mengikut emosi ataupun tidak ber, tidak berfikir secara logik, ini akan membuatkan mereka sendiri susah untuk menilai sesuatu perkara itu baik ataupun buruk. Okey, untuk poin yang kedua ialah ataupun kesan masalah yang kedua ialah menghadapi kesukaran yang kesukaran menyesuaikan diri dal, dari alam pekerjaan yang menuntut kemahiran menyesuaikan masalah secara kritikal. Okey, apabila mereka ini Okey uh, okay. dunia pekerjaan hari ini tidak hanya menuntut kemahiran teknikal. Okey tetapi juga keupayaan untuk menyelesaikan masalah secara kreatif dan logik. Okey tanpa asas berfikiran yang kritis ataupun yang logik ataupun secara rasional, pelajar mungkin tidak dapat menyesuaikan diri uh, dalam alam pekerjaan <coughs> ataupun dengan perubahan tidak dapat memberikan cadangan yang bernas atau penyelesaian cabaran yang dihadapi di tempat kerja. Okey, apabila mereka ini kurang ataupun jarang ataupun gagal melakukan pemikiran yang rasional ataupun logik, mereka akan susah menyusahkan diri tempat baru ataupun di alam pekerjaan kerana mereka memerlukan uh, pemikiran yang logikal untuk mereka memberikan idea-idea uh, ataupun uh, pendapat yang bernas kepada, uh, kepada tempat kerja ataupun kepada majikan. Okey, poin yang ketiga ialah mudah terpengaruh dengan maklumat yang palsu atau tidak sahih akibat kurangnya pemikiran kritikal. Okey, apabila mereka ini kurangnya pemikiran yang kritikal ataupun analitikal. Okey. mudah mereka, mereka lebih mudah ataupun lebih mudah untuk mereka mempercayai berita palsu, teori konspirasi atau kandungan yang menyesatkan. Ini boleh membuatkan mereka membuat keputusan membuat keputusan berdasarkan maklumat yang salah serta menyebarkan maklumat palsu kepada orang lain tanpa menyemak dulu kesahihan maklumat itu. Okey, perkara ini sangat-sangat bahaya kepada kita punya generasi. Apabila pelajar ataupun kita punya generasi seterusnya gagal ataupun tidak mampu berfikiran secara rasional ataupun logikal dan tidak mampu membezakan maklumat itu sahih ataupun tidak mereka akan mudah menyebarkan perkara ataupun maklumat oleh yang tidak sahih ataupun tidak betul kepada orang awam yang lain okay, dan menyebabkan banyak perkara yang tidak sahih ataupun maklumat yang tidak sahih berleluasa di luar sana okey ha, sekian terima kasih itu saja daripada saya hai bertemu kembali nama saya Ahmad Firdous Binodin. saya akan uh, membentangkan penyelesaian kepada isu dalam topik ilmu logik asas kebijaksanaan diri tanpa mengira kau. Okey. Untuk mengenangani isu-isu yang telah dibentangkan tadi oleh kumpulan saya, beberapa langkah penyelesaian yang boleh diambil. Pertama, kita perlu menggabungkan elemen logik dalam kurikulum. Modul logik, asas dan refleksi kendiri perlu diperkenalkan secara sistematik di semua peringkat pendidikan. Kedua, bengkel pembangunan diri patut dianjurkan secara berkala bagi membantu pelajar mengurus emosi, berfikir secara reflektif dan membuat keputusan yang rasional. Ketiga, pendekatan pembelajaran uh, mesti inklusif dan seimbang tanpa uh, bias kaum dengan penekanan pada nilai-nilai sejagat seperti rasionaliti empati dan kebebasan berfikir keempat kita perlu melibatkan ibu bapa dan komuniti suasana di rumah yang menyokong pemikiran kritikal dan kendiri sangat penting untuk membentuk pelajar yang bijaksana dan akhir sekali, peranan guru dan kaunselor sangat penting. Mereka perlu diberikan latihan untuk membimbing pelajar bukan sahaja dalam aspek akademi. Tetapi dalam membentuk logik, nilai dan kebijaksanaan diri. Ini antara pendekatan yang boleh membantu melahirkan pelajar yang berfikir secara rasional dan bertindak bijak dalam kehidupan. Sekian pembentangan kami. Assalamualaikum.